Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على حي على حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Sidang muat sekalian, sebentar lagi khutbah disampaikan. Ada kita diam begini, janganlah bercakap-cakap ketika khatib saat khutbah. Dengarkan orang khutbah sampaikan dengan kesemak dengan rahmat dan berkah insya-Allah. Alhamdulillahil qail. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadatan man huwa khairum maqaman wa ahsanu nadiya. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh
المتصف بالمكارم كبارا وصبيا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا، وعلى آله وأصحابه المجتبى. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, pertamanya khatib berpesan kepada dirinya sendiri dan kepada sidang hadirin sekalian, marilah kita bersama-sama meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah dengan sungguh-sungguh melaksanakan segala titah perintahnya dan dalam waktu yang sama meninggalkan segala larangan dan tegahannya. Mudah-mudahan keimanan dan ketakwaan kita akan benar-benar menatijahkan kejayaan yang sebenar-benar di dunia ini dan kemudiannya kebahagiaan yang kekal abadi di akhirat nanti. Allah memerintahkan kita mencari bekalan. Allah berfirman, wa tazawwadu, carilah oleh kamu akan bekalan-bekalan. Fa inna khairaz zadi taqwa, maka sesungguhnya sebaik-baik bekalan adalah takwa kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita keluar dari rumah mencari rezeki halal, tumpah keringat kita ke bumi, kita berpenat lelah mencari bekalan. Jangan kita lupa, hubungkanlah bekalan dunia yang kita cari dengan takwa kita kepada Allah. Mudah-mudahan ia menjadi ibadah yang akan memberatkan timbangan kita ketika hidup dunia sebagai bekal akhirat nanti. Sidang Jumaat sekalian, tajuk khutbah kita hari ini adalah Jiwa Merdeka. Tarikh keramat 31 Ogos telah disambut dan diraikan. Kemarin kita telah meraikannya buat kali yang ke-66. Menyaksikan sambutan yang cukup meriah di seluruh negara, termasuk negeri kita Kedah Darul Aman, walaupun dalam keadaan cuaca hujan. Ucapan pemimpin-pemimpin negara dan negeri diperdengarkan. Perbarisan dan perarakan dipertontonkan. Pertunjukan dipersembahkan. Pelbagai aktiviti telah disusun atur dengan penuh kemeriahan. Semua ini bukan sekadar mengisi kekosongan dan meneruskan tradisi untuk merancangkan sambutan, tetapi pasti demi kasih serta cinta kita kepada watan, mengenang jasa mereka yang telah berjuang untuk sebuah kemerdekaan, seterusnya memupuk rasa kasih dan semangat kenegaraan. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, merdeka bermaksud bebas dari penjajahan, kurungan, naungan dan sebagainya. Merdeka juga bermaksud lepas dari tembusan ataupun tuntutan, serta berdiri sendiri dan tidak bergantung pada yang lain. Kemerdekaan dalam bahasa Arab disebut al-istiqlal, yang bermakna bersendiri dalam memiliki kemuliaan, berdikari dan bangkit dari penindasan atau melepaskan diri daripada sesuatu ikatan. Pendeta Za'ba menyatakan,
Kemerdekaan itu ialah berubah daripada kepercayaan bodoh yang melemahkan akal dan ikhtiar kepada kepercayaan yang cerdik yang membebaskan fikiran. Daripada ajaran yang mematikan hati kepada ajaran yang menghidup dan menyuburkan hati. Daripada i'tiqad yang serong dan terpesong kepada i'tiqad yang subur dan merdeka. Daripada kezaliman pemerintahan berdasarkan hawa nafsu kepada kesolehan. Dan daripada fikiran-fikiran yang menahan dan menyekat kemajuan kepada fikiran yang membebaskan kemajuan dan menggalakkan kemarahan yang baik-baik dan mulia. Saudara, hakikat kemerdekaan perlu kita pahami secara tersurat dan tersirat. Pelbagai kisah yang dilalui generasi terdahulu boleh saja dijadikan panduan. Lihatlah kepada kisah perjuangan Nabi Musa alaihissalam yang mengangkat kembali kemuliaan dan martabat manusia dengan usaha membebaskan Bani Israel dari kekejaman dan penindasan Fir'aun yang telah memperhambakan manusia dengan melakukan pelbagai kezaliman. Lihat juga bagaimana perjuangan Nabi kita Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda berjuang memerdekakan umat manusia daripada kekufuran kepada akidah benar bertuhankan pencipta alam, daripada kezaliman kepada keadilan Islam, daripada perhambaan kepada kebebasan insan, daripada kegelapan kekafiran kepada terang benderangnya cahaya Islam. Sidang Jumaat yang mulia, kemerdekaan bukan sekadar bebas dari penjajahan yang berbentuk fizikal semata-mata. Bahkan ia merangkumi kebebasan dari segala bentuk pengaruh asing, bebas dari akhlak buruk dan prinsip hidup yang bertentangan dengan nilai dan ajaran agama serta budaya dalam masyarakat, dan bebas dari pergantungan kepada manusia, kepada pergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita bukan sahaja berdepan dengan manusia yang lalai dan tidak tahu menghayati nilai sebuah kemerdekaan. Malah kita berhadapan dengan kelompok manusia yang lalai untuk menjadi seorang Muslim yang sejati. Manusia yang lupa diri. Manusia yang lupa akhir hidupnya ini adalah mati. Manusia yang fikirannya hanya duniawi hingga melupakan ia akan sisi ukhrawi. Oleh itu, kemerdekaan yang kita impikan bukan sekadar kemerdekaan dari penjajah yang telah nyah pergi, tetapi kita dambakan sebuah kemerdekaan yang hakiki. Kemerdekaan yang ada padanya kebebasan jiwa dan diri sebagai hamba Rasul, hamba Rabbul Izzati. Kemerdekaan yang akhirnya membawa manusia mentaati perintah Allah dan mematuhi larangan ilahi. Firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalah wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar. Walillahi aqibatul umur. Maksudnya, yaitu mereka, yakni umat Islam, yang jika kami berikan kepada mereka kekuasaan memerintah di bumi, niscaya mereka mendirikan sembahyang serta memberikan zakat, dan mereka menyuruh berbuat kebaikan serta melarang dari melakukan kejahatan dan melakukan perkara yang mungkar. Dan ingatlah, bagi Allah jualah segala kesudahan. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, kita semua bertanggungjawab sebenarnya. Kita bertanggungjawab untuk mempertahankan sebuah kemerdekaan yang telah kita miliki ini.
jerih payah pejuang-pejuang kemerdekaan, para ulama yang memimpin pejuang-pejuang kemerdekaan satu ketika dahulu telah menghasilkan pelbagai nikmat yang kita kecapi hari ini. Antaranya nikmat kita beribadah, nikmat kita bersilaturahim, dan nikmat kita mendapat curahan rezeki di sebuah negara yang aman. Kita mesti memelihara dan menjaga, mempertahankan kemerdekaan ini daripada dicemari anasir luar yang begitu ingin merosak dan menggugat kedamaian serta keamanan negara yang kita cintai. Kedamaian dan keamanan mestilah dibangunkan bersama-sama. Baru-baru ini di negeri kita suasana penuh dengan keriuhan, dengan aneka ragam kempen pilihan raya. Seharusnya sudah tidak berterusan memanjang dan akan membawa akhirnya keretakan hubungan sesama ummah. Selepas urusan memangkah kertas undi sudah dilaksanakan dan kita semua seharusnya mengembalikan semula kehidupan, bersuasanakan keadaan yang penuh aman dan harmoni. Perpaduan sesama ummah dan ukhuwah antara kita perlulah sentiasa dipupuk, disebatikan sekukuhnya, kerana ia adalah paksi kepada kelangsungan hidup bermasyarakat dan keharmonian negara. Suasana yang hiruk pikuk dengan pelbagai isu sehingga ada yang ke tahap bersengketa dan bermasam muka sesana sendiri seharusnya telah disejukkan suhunya agar situasi hidup kembali normal sejahtera. Kini tibalah masanya untuk kita semua menjalani kehidupan normal, baik dalam apa bidang, tanpa dibayangi dengan kocakan sengketa yang lalu. Inilah ketikanya kita berpegang kepada kehidupan. Kelebihan jika ada kita manfaatkan, kekurangan pula kita sama-sama saling membantu. Sambunglah kembali kehidupan bak aur dan tebing yang bersendikan amalan. Ke bukit sama kita daki, ke lurah sama-sama kita tiruni. Untuk membina kembali hubungan yang sebelum ini mungkin sedikit retak, maka setiap kalangan kita seharusnya mengetepikan emosi hati. Sebaliknya berusaha ingat kepada saranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah putus asa mengajak umatnya bersatu hati, seiring melangkah mara membentuk ukhuwah yang utuh. Rasulullah pernah mengingatkan kita dengan pesanan, janganlah kamu saling memutuskan hubungan silaturahim. Jangan kamu saling belakang membelakangi. Jangan kamu saling benci membenci. Jangan kamu saling berhasad dengki. Sebaliknya, wa kunu ibadallahi ikhwana. Jadilah kamu hamba-hamba Allah yang bersaudara. La ya'illu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin. Tidak halal bagi seorang muslim itu memboikot saudaranya yang mukmin melebihi 3 hari. Hadis sahih riwayat Al-Bukhari. Maka amat wajarlah sekali saudara, segala nikmat ini terus dipelihara dan disyukuri agar limpahan rahmat Allah Ta'ala semakin bertambah dan berterusan kita miliki. Sidang Jumaat sekalian, ingatlah, penjajahan moden bukan lagi datang bersama angkatan bersenjata. Sebaliknya ia datang bersama sesuatu yang memberi gembira atau alpa, mengajak manusia agar lupa akar budaya, membawa manusia makin hilang jati diri bangsa. Saat itu yang dijajah bukan lagi tanah air tercinta, tetapi yang dijajah adalah akal, jiwa dan minda. Renung seketika suasana hari ini. Dunia tanpa sempadan, capaian tanpa batasan,
kepesatan teknologi, kepesatan komunikasi, dan pelbagai kecanggihan lagi. Semua ini manfaat dari kemerdekaan yang boleh digunakan sahaja untuk kebaikan. Namun, ramai juga yang tanpa sedar akhirnya tewas lalu dijajah jiwa dan pemikiran. Sidang Jumaat sekalian, di kesempatan ini kita rakamkan ucapan terima kasih sebesar-besar penghargaan kepada mereka yang telah berjuang demi sebuah kemerdekaan. Tidak lupa juga kepada generasi penerus yang sentiasa berusaha mempertahankan sebuah kebebasan. Kemerdekaan yang diperoleh puluhan tahun yang lalu perlulah dijaga dengan sebaiknya agar satu hari nanti kita tidak disebut sebagai pengkhianat bangsa dan negara, apalagi agama. Marilah kita mengambil semangat kemerdekaan ini untuk kita bebaskan jiwa dan minda, bebas dari belenggu penjajahan yang membawa kerosakan kepada diri dan keluarga, masyarakat, negeri dan negara. Marilah kita bebaskan diri dari melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi jika ia perkara yang hanya mendatangkan murka. Marilah kita mengisi kemerdekaan ini dengan kembali, saudara, kita kembali mengikut petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Kerana jiwa yang kosong tanpa petunjuk Quran dan Sunnah akan hanya mendorong perlakuan yang berkiblatkan nafsu ammarah. Kesannya tafsiran kemerdekaan disalah artikan, yang hanya membawa kepada makna bebas sebebasnya tanpa apa-apa batasan. Tafsiran ini amat jauh sekali tersasar, kerana kefahaman kemerdekaan atau kebebasan mestilah didasari dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah saudara, apa sahaja tindakan, amalan apa yang kita lakukan dipandukan takwa, pasti akan membuahkan keberkatan dalam setiap pekerjaan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh walakin kadzdzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Maksudnya, sekiranya penduduk negara itu beriman serta bertakwa, tentulah kami akan membuka kepada mereka pintu-pintu keruniaan yang melimpah-limpah berkatnya dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan Rasul kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab siksa disebabkan apa yang mereka telah usahakan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Taqabbala minni wa minkum tilawatah. Innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa amin wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala sayyidi ibadika wa ashrafi ibadika abil qasim sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim
wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Saudara sidang Jumaat yang beriman sekalian, sekali lagi khatib berpesan kepada dirinya sendiri dan kepada sidang hadirin sekalian, marilah kita berjuang, berjihad, bersungguh-sungguh melaksanakan perintah Allah, meningkatkan takwa kita kepadanya dengan memastikan diri kita, isteri kita, anak-anak kita dan mereka yang berada di bawah tanggungjawab kita masing-masing dalam keadaan taat, patuh dan tunduk, melaksanakan suruhan dan meninggalkan tegahan. Sementara kita masih diberi kesempatan berbuat demikian, sesungguhnya yang dekat itu hampir. Kullu ma huwa atin qarib, yang sedang datang itu dekat, dan yang sedang datang itu tanpa kita sedari adalah kematian kita. Ketahuilah saudara, berbahagialah orang yang bahagia, deritalah mereka yang derita, celakalah orang yang celaka. Mudah-mudahan kitalah orang yang bahagia, yang telah memilih kebahagiaan dalam hidup ini dengan menjadi hamba Allah yang sebenar-benarnya. Pulanglah ke rumah masing-masing. Lihatlah tanggungjawab kita yang telah dipikulkan. Amanah di bahu kita. Isteri kita tanggungjawab kita. Anak-anak kita tanggungjawab kita. Harta benda kita tanggungjawab kita. Tugasan kerja kita tanggungjawab kita. Tidak ada siapapun yang akan terlepas dengan hari pembalasan. Tidak ada siapapun yang akan terlepas dengan hari perhitungan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tegas Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hitunglah diri kamu sebelum kamu akan dihitung. Berbahagialah mereka yang bahagia. Seorang yang telah menunaikan amanah dan tanggungjawab dalam kehidupannya. Langkah kita akan terhenti satu hari. Mudah-mudahan anak-anak yang kita asuh, yang kita didik sedari kecil, kita ajar dia Allah dan Rasul, cinta Allah dan cinta Nabi yang dijunjung. Dia telah pun berjaya menjadi anak yang saleh. Betapa bertuahnya kita sebagai ayah. Tiba-tiba anak inilah yang mengajar kita kalimah suci, la ilaha illallah. Ia meresap masuk ke dalam jiwa. Anak yang kecil kita tatang dulu daripada sebesar 4 jari. Kini telah besar dan dewasa, dan dialah yang memimpin kita dengan kalimah itu. Kita menutup mata dengan kalimah yang diajar oleh anak kita sendiri. Dialah yang memandikan kita. Dialah yang kemudiannya mengkafankan kita. Dialah yang mengimamkan sembahyang kita. Anak-anak kita lah yang akan menyambut kita di dalam lahat kita, yang akan menyemadikan tubuh kita yang kaku. Dan dialah yang akan meneruskan langkah sebagai khalifah di bumi Allah untuk meneruskan amal soleh dan menghantarkan kepada kita kuntum doa yang akan meluaskan kubur kita di alam barzakh sana. Celakalah mereka yang celaka, yang telah mengabaikan amanah dan tanggungjawab ketika diberi peluang hidup di dunia. Dia hanya hidup untuk bersukaria, dia hanya hidup untuk menghimpun harta, dia bebas sebebasnya melakukan apa yang diingininya. Anak-anak dibiarkan, istrinya dibiarkan, mereka melakukan kemungkaran, maksiat dan dosa yang akan kemudiannya menjahanamkan si ayah saat dia akan pergi meninggalkan dunia. Saat malaikat dengan kuat menyatakan padanya, wahai jiwa yang celaka, keluarlah kamu kepada kemurkaan Allah. Saat itu menggeletarlah tubuhnya. Di mana anak-anaknya? Di mana istrinya? Di mana harta bendanya? Tinggallah semua. Dia pergi dengan kekuasaannya yang telah hilang. Dia pergi dengan harta benda yang tidak memberi manfaat. Dia disambut di alam kubur dengan kecelakaan, dengan azab dan
sengsara yang amat dahsyat. Anta la abghadu man yamsi ala zahri ilayya. Kamulah seorang hamba Allah, kata kubur, yang aku sangat benci berjalan di atas belakangku. Masuklah kamu hari ini dan lihatlah bagaimana aku akan melayani kamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam mengangkat jari baginda di kanan, memasukkan ke dalam jari-jari baginda di sebelah tangan kiri, merapatkannya, menyatakan kubur akan menghimpitnya sehingga berselisih tulang dada. Dicampakkan ke dalam kubur itu 70 tininan, 70 ekor ular raksasa. Hiduplah kita sedang terseksa, tidak pernah mati-mati lagi kerana mati hanya sekali. Sidang jemaat sekalian, alhamdulillah kita masih hidup dan bernyawa. Pulanglah dan jadikan pertemuan hari ini muhasabah yang akan membangkitkan hanya semangat juang untuk memerdekakan diri kita, keluarga kita, anak isteri kita dari azab Allah Subhanahu wa taala. Dia sedang datang di hadapan, mati sedang mendekati kita. Ia tidak lama lagi kita semua akan menjadi sejarah. Mudah-mudahan sejarah itu adalah sejarah gemilang kita pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah pada hari yang menjadi penghulu segala hari yang sangat diberkati ini, kita perbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan Nabi SAW, melaksanakan perintah Allah di dalam Al-Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wardallahu 'anil khulafa'ir rasyidin sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa an baqiyatis sahab wa Ali wa an baqiyatis sahabat wal qarabat wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadhiyal hajat ya rabbal alamin. Allahumma ij'al hadzal balada aminan mutma'inna. Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina washmal Allahumma bi'inayatika wa tawfiqika Jalalatul Malik Maulana al-Aminul Karim As-Sultan Salihuddin Ibn al-Mar'um Sultan Badli Shah wa wali ahdi dulu yang teramat mulia Tuanku Syarafuddin Badli Shah Ibni As-Sultan Salihuddin wa jami'al usratil malakiyah. Allahumma waffiqhum lis-sadad wa aslih bihimul ibada wal bilad waj'al at-taqwa lahum khairaz zad innaka ra'ufun rahimun jawad ya latifan bil ibadi ya arhamar rahimin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.